Mangkau mana? Dah. Okey, sekarang ni saya nak pergi hantar Talo TV. Itu dekat Shell, kampung Sungai Ramal. Kampung Sungai Ramal nak dapatkan Long TV. Hanya RM399 sahaja. Pegang ni. Kampung Sungai Ramal nak dapatkan Long TV RM399 sahaja. Apa tu? Okey, ha, rumah dia depan tu. Kau nak pergi hantar Long TV eh. Okey, nak dapatkan Long TV eh, kampung Sungai Ramal. Ya Allah. Kampung Sungai Ramal Long TV RM399 sahaja. Ada buah rambutan lah. Cepatlah. Cepat.